Memang betul. Confirm. Confirm apa dia? Taufik jumpa Zarul sebab dia nak balik dekat Fia. Mana kau tahu? Zarul yang confirmkan dengan aku. Kau jumpa Zarul? Mm-mm. Dia handsome tak hari ini? Handsome sangat. Okey, kat mana tadi? Oh, malam ni. Ada Ali. Ada Aslan. Nak pergi mabuk kan? Nak jadi apa ni? Nama dah balik? Sorry, terlelap. Tak adalah. Baru je sampai. Saya pun nak minta maaf lah. Lambat sikit. Ni. Nah. Tak nak. Pakailah dulu. Boleh lah. Terima kasih. Nanti aku bayar balik tau. Tak payah. Ni, jangan lupa tau.